Assalamualaikum, welcome back to HPFX channel guys. Sorry lah lama tak up video baru. Pasal saya sibuk sikit lah sejak ni. Bukan niat nak sidai korang, okay? Okay, pada siapa yang baru jumpa channel ni, saya mohon sangat korang subscribe supaya tak tertinggal video-video baru akan datang. Okay, dalam video ni saya akan tunjuk kenapa master mencatatkan keuntungan tapi kopier rugi. Saya ada terima beberapa komen sebelum ni. Dia cakap perkara ni lah. So saya kumpulkan semua dan saya buat satu video ni untuk semua punya tontonan. Okay, saya ada marking beberapa master tadi untuk saya tunjukkan contoh kenapa korang boleh rugi tu tapi diorang untung. Contohnya yang pertama adalah floating terlalu tinggi, ataupun yang kedua master trade terlalu besar, kopier tak dapat ikut, so membazir masa lah kat situ. Dan banyak layer. Yang keempat, equity tak cukup nak cover. So kita kupaskan satu-satu. Floating yang tinggi dulu. Okey, ni contoh yang pertama. Floating terlalu tinggi. Kita tengok depan ni minimum investment dia hanyalah $39. Risk score yang OTA rate dia pun 1. So low risk lah. Okay, kita tengok belah bawah pula. Kopi dia ada 250 lebih. Okay, nampak indah-indah belaka Dia punya loss pun kosong, profit $513. Okay, kalau macam ni floating profit $2.56. Okay, tak ada masalah. Tapi saya tunjuk contoh. Ini adalah contoh. Pada 19 hari bulan 11 ni, kalau kita tengok dia, dia close profit 0.02 sen, 2 sen, 85 sen. Dia open layer pun terlalu banyak. Kalau kita tengok kat sini, salah satu ni, 9 jam. Duration dia open position ni adalah 9 jam. 7 jam. 7 jam okey. Tapi yang ni macam ni 39 hari. Yang ni pun 39 hari. 2 layer yang sama, 3 layer yang sama, 4 layer yang sama lebih kurang tarikh, 5 layer yang sama, 6 layer yang sama, 7 layer yang sama. So kat situ kita boleh nampak dia open 70 sen. Biasanya kopier akan buat deposit lebih kurang $50 ataupun $30. Bila 70 sen, open 70 sen, floatingnya terlalu tinggi, kopier punya equity akan habis dulu. Faham tak? Akan habis dulu sebelum hit korang punya MC lah. So korang MC dulu. Tapi master belum MC lagi. Belum habis lagi equity dia. So apabila tak boleh nak cover, korang akan MC. So kat situ je lah lossnya. Korang akan loss dulu. Master bila harga tu naik balik ataupun pergi kepada position yang master tu open, so dia continue profit. Dan korang dah lama rugi kalau tak top up. So pentingnya alert bila master profit master floating tinggi, korang kena top up duit. Ataupun kalau tak ada duit, memang terpaksa MC lah. Nampak Sebab tu kita jangan tengok indah-indah semua ni. Nampak hijau semua kan, cantik je. Tapi kita tak nampak di sebaliknya. Okay, itu menjawab soalan yang pertama, kenapa kopier rugi dan master untung. Okay, jom kita pergi yang kedua pula. Master trade terlalu besar, maksudnya lot besar. Sekejap saya cari. Okay, yang ni pula master yang trade menggunakan lot yang besar. So kita tengok minimum investment dia hanya $25. Risk score yang OTA beri pun 1. Maksudnya low risk lah padanya. Commission 50%, agak tinggi. Okay, jom kita tengok kenapa saya cakap yang ni dia trade lot besar. Tengok Okay, dia trade 0.25, maksudnya 1 pip bersamaan dengan $2.50 dekat
gold agak tinggi lah. Bukan agak tinggi, memang tinggi lah. So bila korang deposit lebih kurang $25 ataupun even $50, korang tak dapat ikut. Memang takkan dapat ikut bila kita kan pakai leverage 1:500. Okay, untuk open gold adalah takkan mungkin lah boleh open lot 0.25 ni dengan equity hanya $50. So kat sini korang akan, biasa soalan yang saya terima, kenapa master dah jalan trade tapi korang tak ikut dia punya trading, tak follow, tak terkopi korang punya trading. Okay, ini adalah sebabnya. Equity korang tak cukup untuk follow dia punya position. So kat sini kita tak membazir duit, tapi kita membazir masa. Tertunggu-tunggu, tapi kita tak copy pun master berikut. Master ni. Okay, itu menjawab soalan kenapa tak ikut master walaupun master dah open position. Okay, kita pergi yang nombor 3 pula. Master yang trade terlalu banyak layer, sehingga kan kita rugi, dia untung je memanjang. Okay, jom kita tengok yang ketiga pula. Okay, yang ni pula dia banyak layer. Untuk tajuk yang banyak layer, so kita tengok sini, minimum investment adalah $55. Risk score pun 1. Okay, kita tengok dia ada 206 copier. Ramai copier dia. Okay, floating profit sekarang ni okey lah, $4 lebih, still okey. Tapi kita tengok kat sini, dia ada layer terlalu banyak. Kalau korang kalau korang hanya deposit $55 ataupun $60-70, tapi trade size menggunakan lot 1 sen ni, 0.01 bersama dengan 10 sen. Tapi kalau ada sampai 10, 11, bermakna 10 sen kali 10 atau 11, $1 lebih. Bila floating sampai 50-60 pip, maksudnya dah full margin korang punya position tu. Of course MC kan. Sebab tu kita boleh nampak kat sini, dia deposit banyak kali. Sebab apa dia deposit banyak kali? Sebab dia nak cover floating. Bila floating dia dah terlalu tinggi, dia kena buat deposit baru lah. Depo untuk cover floating dia. Kalau kita tengok kat sini, dia open 18 jam, tapi untung cuma 55 sen, 8 sen, macam gitu je. Semua pun macam itu. Yang ni sampai 1 hari kan, 1D ni maksudnya 1 hari lah. 303H ni 3 jam. 1 hari 3 jam dia open. So yang ni pun sama, 1 hari 4 jam, tapi cuma close 2 sen. Bermakna dia floating terlalu tinggi. Bila floating terlalu tinggi, korang memang tak boleh cover, dan korang MC dulu, dia buat deposit baru, nampak ni, sampai 3 kali deposit untuk coverkan floating yang tinggi tu. Floating yang tinggi tu maksudnya dia negatif lah. Negatif terlalu tinggi. Untuk cover, dia deposit baru. Sebab tu korang kena alert bila ada notification master buat deposit baru. Kalau korang ada duit, korang kena top up lah. Kalau nak tambah risiko lah, bermaksud korang kena tambah capital lah. Kena tambah equity kat situ. Okay, itu sebab banyak layer. Equity tak cukup nak cover, sama ni, termasuk semua sekali apa yang saya tunjuk ni. So kesimpulannya, nak tengok, jangan tengok master tu hijau buat untung je. Bukan itu ukurannya. Ukurannya adalah tengok cara dia trade, cara dia trading. So kat situ kita boleh baca adakah patut kita copy dia ataupun tidak. Master tak salah. Pada saya kat sini master tak salah. Bukan salah kopier juga. Cuma kita nak kena nilai dengan cara yang betul. Okay, kena nilai cara yang betul. Cara dia deposit, kenapa dia deposit, dia punya position kenapa terlalu lama open sampai berhari-hari. Saya tengok kadang-kadang ada yang sampai sebulan, 2 bulan pun ada. Okay, benda ni korang tak boleh nampak dekat Otta Effect Copy Trading punya application. Korang nak kena buka dekat website. Pergi kat website, lepas tu
kat atas menu atas ni ada copy trading ni. Okay, tekan copy trading ni for copiers. Tekan master trader rating. Okay, then pilihlah satu-satu. Tengok nama kat sini ke, ataupun tengok yang bahagian-bahagian depan ni ke. Okay, tengok setiap satu tu. Jangan tengok dia loss sikit, untung banyak, korang tu copy. Itu tak betul. Jadi nilai dia kena nilaikan adakah master itu floating terlalu tinggi, yang pertama. Yang kedua, master trade terlalu besar ke tidak. Yang ketiga, berapa banyak layer untuk sekali dia open position. Dan yang keempat, kita nilai berapa equity yang patut kita deposit untuk kopi seseorang master itu. Okay, so saya rasa itulah kesimpulan yang saya boleh buat untuk korang, supaya master untung, korang pun untung. Tak nak dengar lagi master untung, kopi rugi. Itu tak sedap kita dengar. Okay, itu je saya nak tunjuk untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum and bye-bye.